Okey guys, hari ini 17 hari bulan April 2020. Okey, saya telah menerima satu parcel. Sorry, terbalik. Okey, ni Onsmo Studio Light Kit Making Light Play. Okey, dalam ni adalah ada softbox, ada mentor dan juga stand. Okay, benda ni tujuan dia adalah untuk buat untuk lighting lah, untuk kalau korang yang YouTuber, okay, kalau dalam bilik cahaya tak cukup, korang elok guna benda ni lah. Okay, kejap lagi saya tunjukkan apa benda dalam. Sebelum tu saya unbox dulu barang ni. Okay, ini mentor, ini Fluorobox tu, softbox. Okey, ni receipt lah. Okey, invoice. Dan lagi sekali, ini adalah stand. Okay, ini mentor. Kita tengok dulu mentor dia okey ke tak. Okay, mentor ni lighting powered by Onsmo. Okay, ni spesifikasi dia 150 watt, 5500 Kelvin, 220 watt. Okay, kita tengok yang seterusnya ialah Fluorobox. Okay, ni dibagi kain warna putih. Untuk diffusekan cahaya mentol nanti setelah kita pasang Fluorobox tu. Okay, ini Fluorobox. Kali ni dia ada job Onsmo. Onsmo. Okey, macam mana cara nak pasang dia? Buka dalam ni. Okey, buka ni, tolak. Dia macam payung, macam payung. Tolak benda ni. Masukkan ke dalam tapak mentol. Hati-hati dia tak perlu kena patah. Okey, masak. Pastikan bucu ni. Okey, kali ni bucu ni dia okey, dia tak koyak macam yang sebelum ni. Okey,
tengok stand pula. Okay, ini stand. Kita pasang main cloth. Kemudian kita pasang so ni just letak dulu. Kita buka switch. Memang tak ada masalah guys, cantik.